Sirih berlipat, sirih pinang, sirih dari Pulau Mutiara. Pemanis kata selamat datang. Awal bismillah pembuka bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam Melaka ku maju jaya, rakyat bahagia, menggamit dunia. Salam pendidikan negeri Melaka, salam pendidikan berkualiti, insan terdidik negara sejahtera hashtag PPD Melaka Tengah jenama kerajaan nombor satu yang berusaha Cikgu Tuan Salina binti Tuan Baru dari Sekolah Mendengar Munshi Abdullah selaku penceramah kita pada malam ini. Beliau seorang guru mata pelajaran sains yang sangat berpengalaman. Telah mengajar subjek sains selama 15 tahun dan mempunyai pengalaman dengan format SPM selama 9 tahun. Saya kenalkan diri saya, saya Cikgu Nur Alina binti Basirun dari Sekolah Menengah Tafiz Al-Quran Jaim Cendera. Saya adalah moderator pada siri ke-8 pada hari ini. Saya perkenalkan juga orang penting di belakang tabir kita pada hari ini iaitu Cikgu Ruhaiza binti Abdul Majid dari SNK Tun Mutahir. Beliau sebagai pegawai teknikal yang menyusun atur kesembahan live kita pada kali ini tanpa beliau tak jalanlah life kita. Terima kasih juga cikgu ucapkan kepada para pelajar dan guru yang sudi bersama kami meluangkan masa dalam program Kasih Gegau Sain SPM 2021. Secara ringkasnya, program ini dianjurkan oleh Sektor Pembelajaran Unit SISC Plus PPD Melaka Tengah khasnya untuk membantu anak-anak murid yang bakal berhadapan dengan SPM pada tahun 2022. Supaya dapat menguasai cara-cara menjawab soalan kertas sains dengan lebih tepat dan memenuhi kehendak soalan. Kita amat bertuah kerana pada malam ini kita dapat bersama-sama Cikgu Salina. Seronok rasanya dapat berkolaboratif dengan beliau. Semoga perkongsian beliau membantu anak-anak menghadapi SPM dengan lebih yakin dan cemerlang insya-Allah. Sebelum itu, mari kita mulakan sesi perkongsian ilmu kita pada malam ini dengan bacaan Umul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allah. Alhamdulillah, tanpa melengahkan masa mari kita sama-sama mendengar tips-tips penting serta teknik menjawab kertas sains SPM siri yang ke-8 bagi tajuk unsur dan bahan yang akan disampaikan oleh cikgu Salina dengan segala hormatnya dipersilakan. Okey bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi anak-anak hari ini kita akan berkongsi bersama uh, tentang tajuk kita iaitu bab 8 berkenaan dengan unsur dan bahan dan kita juga akan berkongsi tentang teknik menjawab uh, SPM. Okey untuk bahagian A lah. Jadi hari ini uh, kita mulakan dulu dengan uh, subjek mengulang kaji unsur dan bahan eh. Ya. Jadi anak-anak unsur dan bahan 8.1 kamu akan belajar tentang asas jirim dahulu. Okey, so ini semua kamu telah pun pelajari di mana asas jirim kita ada tiga jenis bahan iaitu atom, molekul dan ion. Okey. Dan di sini uh, kamu akan belajar tentang uh, tiga bahan, tiga kumpulan bahan. Kita ada bahan atom di mana bahan atom itu dia mengandungi zarah atom sahaja. Okey. Terdiri daripada semua unsur logam iaitu pepejal di mana kalau kamu lihat keadaan struktur yang tersusun rapat macam ni Ini merupakan uh, zarah atom ataupun bahan atom okay. Tetapi untuk yang gas dia akan kelihatan lebih jauh antara satu sama lain Bulat-bulat ha, ini adalah uh, zarah lah, okay, susunan zarah Jadi soalan yang pertamanya bahan manakah yang terdiri dari bahan atom okay, Kalau anak-anak boleh menjawab soalan ini Pilihannya adalah A. Natrium klorida B. Karbon dioksida C. Kuprum Dan D. Air Okey Jadi anak-anak apakah jawapannya? Okey Apakah jawapannya? Kalau boleh respon Okey. Ada yang respon ke? Okey ya, untuk ini kita nak mengetahui bahan manakah yang terdiri daripada atom, maksudnya dia terdiri daripada satu unsur sahaja, satu zarah sahaja. Kalau natrium klorida kat sini dia ada dua, natrium dengan klorid, klorin. Ini karbon dengan oksida. Okey. So dekat sini kamu ada kuprum satu atom saja dan air kita tahu H2O. Dia ada hidrogen dengan oksigen. Jadi jawapannya kat sini adalah C lah kuprum. Okey. Jadi kita saksikan lagi tentang bahan molekul pula. Okey bahan molekul dia mengandungi zarah molekul Tadi daripada bahan bukan logam. Okay. Dia boleh jadi gas dan juga boleh jadi ce, cecair So untuk ikatan bila dia bergabung maksudnya dia ada ikatan okay. Ikatan antara atom dia adalah ikatan covalent yang kuat Tetapi untuk molekul dia mempunyai ikatan van der Waals Dia panggil itu adalah ikatan yang lemah Jadi soalan bahan manakah yang terdiri dari bahan molekul Pilihan adalah A. Emas B helium, C carbon dan D adalah carbon dioksida. Jadi dekat sini dia mesti ada gabungan. Okay dia ada gabungan atom, maksudnya lebih daripada satu atom. Kalau emas satu saja, helium satu saja, carbon satu saja, tapi di sini kita ada carbon dan oksida. Okay, jadi kat sini kita ada dua lah. So jawapannya adalah D. Okay. Okay, so nextnya Tentang bahan ion Okay, bahan ion ter, uh, terbentuk Daripada tindak balas unsur logam Dengan unsur bukan logam Jadi unsur logam biasanya ia adalah ion positif Okay, unsur bukan logam pula adalah ion negatif Okay, jadi ikatan antara ion positif Iaitu logam dan ion negatif bukan logam Ikatan uh, Ikatan uh, antara ion positif dengan ion negatif ini dia mempunyai ikatan elektrostatik. Ikatan elektrostatik ni adalah satu ikatan yang kuat lah. So ini contoh antara uh, ion natrium dengan ion klorida. Okay, ion klorida. So apakah unsur ion positif bagi natrium klorida? Ha, dalam natrium klorida so ion positif dia adalah unsur logam ion negatif dia adalah bukan logam okey untuk natrium klorida kita ada a uh, natrium b klorin c klorida dan d adalah logam okey soalannya kat sini apakah unsur ion positif bagi bagi uh, bagi natrium klorida ha, tak cukup ni eh saya dah ter terpadam agaknya Okay, natrium klorida. Natrium klorida. Jadi macam mana kita nak tahu dia yang mana logam. Okay, yang mana dia adalah logam. Jadi natrium, klorin, klorida dengan logam. Jadi jawapannya kat sini A lah. Logam ini dia umum ya. Jadi kita nak tahu natrium klorida. So jawapannya adalah A lah. Okay. So nextnya Uh, tentang jadual berkala 8.2 adalah jadual berkala so dalam jadual berkala terdiri daripada dua keadaan yang kumpulannya adalah jalur menegak manakala yang melintangnya adalah kita panggil kala okey daripada kiri ke kanan adalah kala yang daripada atas ke bawah ini ini kita panggil dia kumpulan Okey. Jadi apa yang kamu kena tahu iaitu prinsip susunan jadual berkala unsur disusun mengikut tertib menaik nombor proton. Ha, ini soalan yang selalu ditanya. Okey. So bagaimana sesuatu unsur disusun dalam jadual berkala? Jadi kamu kena tahu mengikut tertib menaik nombor proton. Okey. Dan kumpulan pula kumpulan kita ada 18 kumpulan ya yang menegak ni kita ada 18 kumpulan okey so 18 kumpulan di mana kumpulan 1 mempunyai satu electrovalence okay. kumpulan 2 mempunyai dua electrovalence dan kumpulan 13 ada tiga kumpulan 8 ada lapan electrovalence electrovalence ini adalah elektron pada petala yang terluar Electron valence adalah bilangan elektron pada petala paling luar. Okey. Ha, nanti kita akan lihat macam mana pula bentuk petalanya ya. Nanti kita akan lihat. So untuk kala terdapat tujuh kala. Ha, yang melintang ni dia ada tujuh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam dan tujuh. So ini kita panggil tujuh kala. Okey tujuh kala. Unsur dalam kala yang sama memiliki bilangan petala yang sama. Jadi kalau dia terletak pada kala ketiga, dia mempunyai petala dia tiga lah. Okey, dia punya orbit tu ada tiga. Okey. Kemudian tentang sifat fizik dan juga sifat kimia bagi unsur yang ada dalam jadual berkala ini. Okey, kita lihat merentasi kala dari kiri ke kanan. Okay, dari kiri ke kanan. Sifat logam dia akan berkurang. Okay, sifat logam dia akan berkurang. Kenapa? Sebab sini bagian kuning ni adalah logam. Yang biru ni adalah bukan logam. Jadi kat sini dia logam sampai kat sini dia bukan logam. Jadi itu yang dikatakan sifat uh, sifat logam berkurang. Okay. Kemudian sifat bukan logam meningkat. Kemudian oksida bes berubah kepada oksida asid. Okey daripada alkali dia menjadi asid. Okey. Nextnya sifat kekonduksian elektrik. Ha, bila logam tu berkurang, sifat logam berkurang, kekonduksian elektrik juga berkurang. Okey, saiz atom juga berkurang. Dan kamu kena tahu unsur dari kumpulan yang sama mempunyai sifat kimia yang sama. Okay, mempunyai sifat kimia yang sama. Untuk setiap kumpulan pula dia ada nama khas dia. Okey dia ada nama khas dia di mana kumpulan yang pertama ni dikenali sebagai logam alkali. Yang kedua ni adalah logam alkali bumi. Kumpulan tiga sampai dua belas kat sini kita panggil dia logam peralihan. Dan kumpulan tujuh belas kat sini dia adalah halogen halogen dan 18 yang paling last kali ni adalah gas nadir ataupun gas adi ya. So ini adalah berkaitan dengan jadual berkala unsur moden. Okey, so kamu kena tahu unsur disusun dalam tertib menaik nombor proton. Sifat, sifat kimia dan sifat fizik dia. Okey, sifat kimia dia base alkali kepada asid. Okey, alkali kepada asid logam kepada bukan logam kekonduksian elektrik pun semakin berkurang. Okey. Dan dalam kumpulan yang sama dia mempunyai sifat kimia yang sama. Ha, so itu yang kamu perlu tahulah untuk jadual berkala. Okey, kemudian kita pergi kepada uh, zarah dalam atom terdiri daripada proton, elektron dan juga neutron. Ini adalah perwakilan daripada jadual berkala tadi. Okey, kalau kamu tengok dalam jadual berkala tu dia ada dia ada susunkan ni. Okey, dia ada simbol unsur Atas ni adalah nombor nukleon dan bawah ni nombor proton. Jadi dia akan ikut tertib menaik nombor proton yang bahagian bawah ni lah. Okay. So kalau dia nak tahu nombor proton pun kamu boleh kira. Okay. Boleh kira daripada jadual berkala. So untuk keadaan simbol unsur ini, nombor proton, nombor nukleon dia ada formula dia. Okey, nombor proton merupakan bilangan proton dalam atom. Nombor nukleon pula adalah proton dicampur hasil tambah daripada proton dengan neutron. Okey, hasil tambah proton dengan neutron kita dapat nombor nukleon. Okey. So di sini ada contoh magnesium, okey ada contoh magnesium kat sini. So, kalau kita lihat nombor protonnya sebelah sini adalah 12 nombor nukleon sebelah atas ni adalah 24 so ini adalah simbol unsur tersebut apakah unsur Mg ni adalah magnesium ya magnesium okey ha, so ini kalau kita nak tahu kita dah tahu nombor proton okey nombor proton 12 elektronnya berapa ha, jadi elektron adalah sama dengan nombor proton Okey elektron adalah sama dengan nombor proton. Yang kita tak tahu adalah berapa nombor uh, bilangan neutron dia. Macam mana nak tahu bilangan neutron dia? Yaitu bilangan uh, nombor nukleon kita tolak dengan nombor proton kita akan dapat nombor neutron. Okey. Uh, so kena tahulah formula tambah tambah tolak aje. Uh, tak susah. Okay, so nextnya kat sini, ah ha, ini yang saya katakan tentang petala-petala tadi. Okay, so yang bulat-bulat yang mengelilingi nukleus ini yang kita panggil petala. Kalau dia ada tiga petala ini bermaksud dia duduk pada kala yang ketiga. Kala yang ketiga. Okay, jadi kita lihat bagaimana elektron disusun mengelilingi nukleus dalam petala elektron. Oke, okay. so elektron akan memenuhi petala terdekat dengan nukleus dahulu. So biasanya petala pertama ini ini adalah untuk uh, unsur di mana nombor proton dia satu hingga dua puluh sahaja. Okey lebih daripada dua puluh dia akan jadi lapan belas untuk petala yang ketiga. Oke, okay. untuk uh, nombor proton satu hingga dua puluh sampai lapan sahaja bilangan elektron valensnya. Okey. Jadi petala ketiga ni adalah elektron valence kita panggil. Okay, so dia mesti lengkap dua elektron diikuti petala kedua mesti lengkap lapan elektron, petala ketiga lapan juga elektron. Okay, jadi bilangan elektron uh, valence ini dia mengikut kedudukan uh, kumpulan tadi. Okay, mengikut kedudukan kumpulan. Okay, so nextnya kat sini tengok lagi susunan. Uh, elektron atom sulfur okey saya kena cepat sikit takut tak cukup masa okey so kat sini adalah sulfur so sulfur susunan elektron atom sulfur ni adalah 286 macam mana dapat 286 kamu tengok bilangan elektron pada petala pertama ni ada 2 1 2 okey pada petala yang kedua kita ada 8 Okey, mesti lengkap lapan baru dia boleh ada petala yang ketiga. Petala yang ketiga ni kita ada satu, dua, tiga, empat, lima dan enam sahaja. Okey, enam sahaja. So ini adalah susunan elektron bagi sulfur dua lapan dan enam dua lapan enam. Okey, jadi kedudukan sulfur dalam jadual berkala elektron valensnya adalah enam. Ini menunjukkan dia duduk pada kumpulan ke enam belas. Okey, disusun pada kumpulan 16. Okey, so bagi mengetahui kumpulan ni duduk kumpulan mana, kita lihat kat sini. Bagi elektron valence 3 hingga 8, jumlah elektron valence ditambah 10. Okey, so itu yang menentukan kumpulan mana. Okey, kumpulan mana. Contohnya 6 ni kita tambah dengan 10. So kita tahu dia duduk dalam kumpulan 16. Okey, so itu berkaitan dengan susunan elektron. Kemudian seterusnya adalah tentang pembentukan ion positif dan juga ion negatif. Okey, ion positif dan juga ion negatif. Jadi dekat sini kalau atom mempunyai susunan elektron yang tidak stabil, dia akan membentuk dia akan cenderung untuk membentuk susunan elektron yang lebih stabil. So bagaimana keadaan dia nak stabil, dia ada dua proses iaitu derma elektron ataupun terima elektron. Okey. Jadi dekat sini uh, kita lihat ion positif ini akan terbentuk apabila unsur itu menderma elektron. Kejadian ini berlaku pada unsur dalam kumpulan 1, 2 dan 13. Okey, dia akan derma elektron dia, dia jadi positif. Dia jadi ion positif. Okey, untuk unsur yang berada di kumpulan 15, 16 dan 17 ini Okay, apa yang berlaku Dia menerima elektron Bila dia terima elektron Dia akan jadi ion negatif Okey dia akan jadi ion negatif So dekat sini dia sebenarnya Untuk membentuk elektron yang lebih stabil lah Okey ha, Ini sama ceritanya tadi Tentang pembentukan ion positif Okey kedudukan Pembentukan ion positif Kalau lihat kat sini bagi magnesium dia ada 11 elektron Susunan dia adalah 281. 2, 8, 1 tambah 8, 10 tambah 1 jadi 11 So itu yang dia dapat 11 elektron Okay, susunan dia 2, 8, 1 Okay, 2, 8, 1 Okey, jadi untuk uh, magnesium ini, untuk magnesium ini, apa yang berlaku di mana bilangan elektron pada petala paling luar dia adalah tidak stabil. Kenapa tidak stabil? Iaitu tak cukup lapan. Okey, tak cukup lapan. Iaitu dia ada satu sahaja. Jadi bila satu sahaja dia lebih cenderung untuk mendermakan elektronnya yang satu itu. Okey, dia akan derma elektron dia yang satu dan dia akan menjadi uh, positif lah tadi. Ion positif. Okey, dia akan jadi ion positif. Okey, so maka maka magnesium membentuk ion positif yang bercas satu positif. Ha, so bila susunan susunan ion tu ataupun susunan elektron ha, kita lukis macam ni lah. Okay, keadaan dia. Ini menunjukkan uh, positif. Okay, ini menunjukkan ion positif bercas satu. Okay. Bagi pembentukan ion negatif, contoh dia kat sini adalah fluorin di mana dia ada sembilan elektron. Susunan elektronnya adalah dua tujuh. Jadi kat sini berapakah uh, berapakah kat sini kita boleh tanya soalan di manakah kedudukan kala bagi uh, fluorin. Jadi kalau kala kita lihat kala pertama ini kala kedua. Jadi fluorin terletak pada kala yang kedua. Okey. Uh, kumpulan berapa? Tujuh ni kita campur dengan sepuluh. Kita campur dengan sepuluh dia jadi tujuh belas. So kita dapatlah dia terletak pada kalah kedua Kumpulan tujuh belas Okay, so kita boleh rujuk kepada jadual berkala kita So ini pembentukan ion negatif tadi Di mana kalau dua tujuh Dia ada tujuh elektron valence kat sini So bila tujuh dia tak jadi lapan Dia juga dikatakan tidak stabil Jadi bila dia terlampau banyak Dia hanya boleh menerima satu elektron Untuk jadikan dia lapan Bila dia terima satu elektron Okay, dia akan menjadi ion negatif. Okay, dia akan jadi ion negatif. Okay, so fluorine akan jadi ion negatif bercah satu. Okay, so next. Tentang isotop pula. Okay. So isotop, isotop adalah unsur yang sama mempunyai bilangan proton yang sama tetapi mempunyai uh, bilangan neutron yang berbeza. Uh, proton sama, neutron berbeza. Itu adalah isotop. Okey. So contoh kat sini kalau kamu lihat sebelah sini kita ada hidrogen, helium, carbon, nitrogen dengan oksigen. Kalau lihat kat sini nombor protonnya semua adalah sama. Okey. So yang berbezanya adalah bilangan neutron dia. Ini nukleon dia. Ini nukleon. Jadi nak tahu neutron kita kena okay. tolak lah. Okey nukleon tolak proton kita akan dapat dapat dia punya neutron. Okey. So yang kamu perlu ingat apabila bilangan proton sama tapi neutron berbeza itu adalah isotop. Okey, itu adalah isotop. Okey, kemudian kita lihat sedikit tentang kegunaan isotop. Kat sini kita ada lima bidang yang menggunakan isotop. Dalam bidang perubatan kita ada kolbat 60 di mana fungsinya membunuh sel kanser mestri pelaratan pembedahan okey untuk uh, isotop iodine 131 ini okey kita gunakan untuk mengesan kerosakan kelenjar tiroid dan nah, dekat leher kelenjar tiroid kemudian untuk natrium 24 digunakan untuk mengesan salur darah tersumbat jadi dua uh, dua isotop dua pula tiga tiga isotop ini digunakan dalam bidang perubatan Okay. Bagi teknologi makanan, bidang teknologi makanan kita juga menggunakan kolbat 60 untuk membasmi makanan pada sayur-sayuran. Untuk membasmi mikroorganisma pada sayur-sayuran. Okay. Dalam bidang pertanian kita ada fosforus 32 di mana digunakan untuk mengkaji kadar penyerapan baja pada akar. Bidang industri pula kita ada uranium 235. Ini digunakan untuk menghasilkan tenaga elektrik. Okey. Dan last sekali kita ada bidang arkeologi. Arkeologi ni kaji purba. Jadi kita ada karbon 14. Okey. Untuk menentukan usia artifak purba. So ini adalah kegunaan isotop. So ini adalah perkara yang akan kamu, uh, kamu pelajari lah untuk tajuk uh, 8. Okey. Untuk uh, bab 8 tingkatan 4. Okey. So seterusnya uh, dah selesai kita berkongsi tentang unsur dan bahan Okay so kita pergi kepada uh, bahagian B soalan struktur Okay kita bincang sama-sama lah Okay so anak-anak semua dah ready ya Okey, kita lihat contoh soalan bahagian B kat sini. Rajah tujuh ini dia bagi satu jadual berkala yang tidak lengkap. Okey, jadual berkala ini tidak lengkap. Okey, kalau dia lengkap dia ada tujuh kala kat sini. Okey, ada lapan belas kumpulan lah. Okey, tapi kat sini dia tak lengkap. Jadi dia bagi unsur kat sini ada K, L, M dan N. Okey. Soalan yang pertama ni bagaimanakah unsur-unsur disusun dalam jadual berkala? Ha ini soalan yang biasa ditanya. So bagaimana disusun tadi? Ada yang nak respon menjawab tak? Kita tanya anak-anak kalau ada yang nak respon menjawab. Okey. Murid-murid boleh cuba menjawab. Okey, bagaimanakah unsur-unsur dalam jadual berkala tadi disusun? Ha. Dapat tak? Cikgu dah ulang banyak kali tadi bagaimana dia disusun. Ada yang cuba menjawab? Tak dapat. Dapat tak dapat. Ha, mudah aja. Okay, ha, dia macam nak bilang je 1, 2, 3, 4, 5 ha, macam tu je So kat situ kita katakan dia disusun mengikut tertib menaik nombor proton unsur Dari kiri ke kanan jadual berkala Jadi dia kira kat sini 1, sini 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan seterusnya Okay, so itu yang dikatakan mengikut tertib menaik nombor proton Okay, so soalan seterusnya Soalan seterusnya kat sini berdasarkan rajah tujuh unsur manakah adalah logam yang reaktif? Ha, berdasarkan rajah tujuh tadi. Ha, ini rajah dia. Okey. Unsur manakah adalah logam reaktif antara K, L, M dengan N. Yang reaktifnya adalah ha, kumpulan yang uh, sebelah sini lah. Kumpulan satu, kumpulan dua dan kumpulan tiga kat sini. Okay, so jawapannya kat sini adalah K lah yang paling reaktif. Okay, unsur peralihan lah kamu kena tahu yang kumpulan satu ni tadi adalah alkali. Okay, logam alkali. Kumpulan dua tadi logam alkali bumi. Okay, peralihannya kat mana daripada 3 sampai lah 12. Okay, so ini adalah unsur uh, logam peralihan. Jadi dekat sini kita boleh dah jawab unsur peralihan dia unsur mana. Jadi kita letakkan dia punya unsur yang telah disediakan ini adalah N lah. Okay. Boleh? Kecepat sangat saya bagi ni. Okay so nextnya kita lihat apakah nombor proton bagi unsur K. K ni dia nak tahu nombor proton. Tadi dia ikut susunan menaik kan? Ah ha, ni nombor satu, ini nombor proton dua. Jadi K nombor proton berapa? K nombor proton berapa ya anak-anak? Ha, boleh tulis ya. Boleh boleh type. Boleh uh, respond respon pada ruangan chat kamu lah. Ruangan komen kamu. Okay. Alright. Jadi satu, dua, K ni adalah T, tiga. So itulah jawapan dia. Mudah aje. Sains tak susah pun. Mudah aje. Okay. So nextnya kita lihat unsur L mempunyai nombor nukleon 20. Berapakah bilangan neutron bagi unsur L? Ha, tadi kena tahu formula. Nombor nukleon sama dengan proton tambah dengan neutron. Okay. Jadi dia bagi nukleon proton kita boleh cari dalam jadual berkala okey bilangan neutron ini kita kena dapatkan jadi neutron tambah proton dapat nukleon untuk dapatkan neutron nukleon kena tolak dengan proton jadi untuk l kita ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nombor protonnya. Okey, nombor proton 10. Jadi nukleon ada 20. Jadi berapakah bilangan neutronnya? Jadi 20 kena tolak dengan 10. So jawapannya adalah 10 lah. Okey, jawapannya adalah 10. So kita pergi pada next soalan. Okey, nyatakan unsur-unsur yang mempunyai sifat kimia yang sama. Ha, jadi sifat kimia yang sama yang kita ingat tadi adalah dalam kumpulan yang sama mempunyai sifat kimia yang sama. So yang mana duduk dalam kumpulan yang sama? Adakah K dengan L? Ha, K, L ini adalah pada kala yang sama. Jadi kumpulan yang sama adalah L dan M. So itulah jawapan dia. Okay, L dan M. Okay, so next kita pergi pada next soalan ini dibekalkan pada kamu adalah struktur atom X. Okay, so struktur atom X kat sini. So yang soalannya namakan zarah kumpul sub atom P dalam petak yang disediakan dalam raja 9.1. Jadi dia nak kamu labelkan yang hitam ini. Jadi kita nak tahu yang positif dengan yang hitam ni, okey, apakah sub atom bagi P ni? Okay, subatom ni apakah nama dia? Jadi subatom tadi kita ada tiga Iaitu uh, proton, okay, neutron dan juga uh, elektron Okay, jadi P ni adalah Kalau positif ini adalah proton lah Okay, kalau nak tahu lagi Kita tengok bilangan uh, elektron ada berapa Satu, dua, tiga, empat, lima, enam Jadi mesti ada proton dia mesti ada enam Satu, dua, tiga, empat, lima, enam jadi yang hitam ini adalah neutron. Okey, ini dalam nukleus ya. Ini dalam nukleus atom dia terdiri daripada proton dan juga neutron. Okey, yang mengelilingi ni adalah elektron. Okey, pada petala ni kita panggil dia elektron. Okey, so next, dia tanya apakah cas bagi P? Okey, ada cas tak P? Okey. Kalau proton dia ada charge positif. Elektron dia ada charge tak? Elektron ada charge negatif. Jadi neutron ada charge. Neutron dia tiada tiada charge. Jadi dia neutral lah. Yang tiada charge dia adalah neutral. Okay. Okay kita tengok soalan seterusnya. Okay. Okay. Berdasarkan rajah 9.1 tadi, nyatakan nombor proton bagi atom X. Okey, dia nak tahu nombor proton. Okey, dia nak tahu nombor proton. Okey. Ah, ha, okay. Terima kasih Christina Ong Jawab tadi untuk kumpulan yang sama Sifat kimia yang sama kan Kumpulan yang sama adalah antara unsur L dengan M ha, Betul lah Muhammad Afiq Fahmi pun jawab L dan M. Ha, pun betul. Okey. Ha, saya rasa anak-anak dah mengulang kaji ni. Okey. Jadi untuk soalan seterusnya. Untuk soalan seterusnya. Uh, berdasarkan raja 9.1 ini. Berapakah nombor proton bagi atom X? Ha, so ada yang nak menjawab? Ada yang nak menjawab tak? Nombor proton. Nombor proton adalah bilangan proton lah. Yang bercas positif ni ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima dan enam. Ha, ini nombor proton dia. Jadi jawapannya kat sini adalah enam. Okay Okey. So seterusnya kita ada nombor nukleon Soalannya pula dia tanya nombor nukleon pula Bagi atom X ni berapa Berapa nombor nukleon bagi atom X Okay Sanita, So tadi uh, Yes Cik yeah. Christina On dengan Alfa jawab 6 tadi Ah ya yeah. Untuk uh, nombor proton Okay so macam mana kita dapat 6 tadi ya eh? Christina On dengan Alfa terima kasih Bagi respon Okay. So macam mana kamu dapat enam? Ha, satu kita boleh kira lah. Kalau kat sini terang, terang dia dah nampak dah positif ini adalah proton. Okay. Kalau dia tak ada kamu boleh kira elektron dia ni. Sebab bilangan proton adalah sama dengan elektron. Okay. Jadi kalau elektron kat sini ada enam maksudnya protonnya juga adalah enam. Okay soalan seterusnya nombor nukleon bagi atom X. Okey nombor nukleon bagi atom X. Ha so antara yang lihat ada yang nak menjawab. Ada tak yang nak cuba? Ha boleh cuba. Nombor nukleon Okey pelajar-pelajar boleh? boleh cuba menjawab Kristina On oh, jawab 7 tolak 6 Sama dengan 1 Nombor nukleon Okey nombor nukleon tadi Okey nombor nukleon adalah jumlah yang ada dalam nukleus Jadi dia mestilah neutron Ditambah dengan proton. Okey, neutron ditambah dengan proton. Jadi proton kita ada 6, neutron kita ada 1 2 3 4 5 6 7. Jadi 6 tambah dengan 7. Okey, 6 tambah dia dengan 7. Ha dia, dia salah. Salah formula. Okey, dia salah formula. Nombor nukleon adalah hasil tambah neutron dan proton. Okay, neutron, neutron dan Selina, proton. Muhammad, uh, Muhammad Afiq Fahmi jawab 16. Alfa jawab 13. Muhammad Afiq Fahmi jawab 13. Okay. 13. 7 campur 6. Ah, itu yang betul. 7 campur 6 tu betul. Okay. 13 jawapan dia. Okey ah betul lah ya, tu ya, dah ya, nampaklah ya, formula, ya. formula tu. Hmm okey 13. So macam mana dapat 13? Nombor nukleon sama dengan bilangan proton tambah dengan neutron. Proton ada 6, neutron ada 7. Jadi kita dapat 13. 6 tambah 7 kita dapat 13. Okey so nextnya ya. Okey soalan seterusnya dia minta kamu lukiskan struktur isotop bagi atom X dalam ruang yang disediakan. Jadi nak melukis struktur isotop. Okey. So macam tadi kita dah ada ini adalah untuk X tadi. Okey, untuk X tadi kalau kita kira nombor nukleon dia ni tadi adalah 13. Okey, nombor nukleon dia adalah 13. Jadi untuk Uh, untuk satu lagi isotop dia Dia mestilah uh, apa kita panggil Neutron yang berbeza Isotop uh, dapat dikenal pasti Bilangan proton dia sama Tetapi neutron dia berbeza Jadi kat sini kamu kena tambah satu lagi neutron Okey Kena tambah satu lagi neutron Barulah kamu akan jadikan dia sebagai Unsur X14 Okey, boleh faham tak isotop? Okey, nombor proton sama, bilangan neutron berbeza. Jadi bilangan neutron kat sini adalah 7, tu, uh, bilangan neutron sebelah uh, sini adalah 8. Okey, tapi bilangan proton dia mesti sama. Ha so itu cara dia nak melukisnya. Okey, seterusnya kat sini dia minta tandakan X lokasi bagi atom X di dalam jadual berkala yang tidak lengkap. Jadi X ni tadi kita tahu nombor proton dia berapa? Enam. So kalau kamu kira lah kat sini satu, dua, tiga, empat, lima dan enam. Jadi kat sini lah kedudukan atom X-nya. Okey, mengikut susunan tertib menaik bilangan proton. Okey, bilangan proton. Okey, jadi kalau kita nak letakkan unsur ni dalam jadual bekala lah, kita kena tahu nombor proton dia. Bila kita dah tahu nombor proton, ah ha, kita kira je lah satu, dua, tiga, empat, lima dan enam. Ha, so, kamu dapatlah. Okey, kedudukan X-nya. Okey, so next. Jadual 6 menunjukkan nombor proton, bilangan elektron, nombor nukleon dan juga bilangan neutron bagi atom J, K, L dan M. Okay. J, K, L dan M. Okay. So, nombor proton kat sini kalau kamu tengok. Okay, dia ada susunan dia. Nombor proton kat sini adalah bilangan elektron, kat sini adalah nombor nukleon, kat sini adalah bilangan neutron. Jadi dia tanya antara atom-atom tersebut yang manakah merupakan isotop? Ha, formulanya tadi isotop proton sama tapi neutron berbeza. Ha, so yang mana? Proton sama, mesti cari proton yang sama yang mana? Okay, kemudian neutron yang berbeza. Okay, jadi kat sini inilah jawapannya kan? Ha, so apakah jawapannya? Ada yang nak jawab? Unsur mana? Ha, unsur mana? Unsur isotop. Yang manakah atom J, K, L dan M ini adalah isotop? Yang manakah isotop? Jadi kamu kena tahu isotop tu apa? Iaitu nombor proton sama tapi nombor neutron berbeza So kita ada jawapan Ada yang nak cuba? Ha, mudah aje ni Okay ha, So ini adalah jawapan dia L dan M Okay Kenapa? Kenapa kamu nyatakan L dan M ni merupakan isotop? Ha, jadi tadi alasannya cikgu dah ulang Nombor proton sama tetapi bilangan neutron berbeza So itu jawapan dia R dan M mempunyai nombor proton sama Tetapi nukleon yang berbeza Okay So nextnya Tandakan right radioisotop yang digunakan untuk mengesan kadar penyerapan baja ha, Ini dalam bidang pertanian tadi Okay Carbon 14 dalam bidang apa? artifak. Iodin 131 dalam bidang perubatan. Jadi fosforus 32 adalah dalam bidang bidang pertanian iaitu penyerapan baja dalam tumbuhan. Okey. So nextnya nyatakan kemungkinan yang berlaku jika seseorang itu terdedah pada sinaran radioaktif. Ha, kalau terdedah pada sinaran radioaktif Apakah kesannya kepada seseorang itu, individu tersebut? Okay. So, apa jawapan dia? Apakah kemungkinan yang berlaku? Apa kesan dia? Ha. Ada tak yang nak respon? Ada tak nak respon? Okay, kita masih tak, dah tak banyak ni. Okay. Okay. Ha, so kita ada jawapannya kat sini adalah mutasi. Okay, mutasi boleh berlaku. Nextnya kat sini, soalan dia tunjukkan seorang lelaki sedang menjalani rawatan radioterapi. Adakah anda setuju dengan pengguna rawatan ini? Jadi dia tanya kat sini adakah anda setuju? Jadi kena jawab ya yeah, ataupun tidak setuju ataupun tidak setuju. Kemudian wajarkan jawapan anda kena bagi penjelasan. Okey, jadi kita tahu tadi korbat 6 digunakan untuk membunuh sel kanser. Jadi kita setuju sebab dia untuk memulihkan pesakit kanser lah. Okey, so next saya cepat sikit. Okey, untuk uh, mengetahui bagaimana teknik menjawab bahagian A. Okey, so mudahnya sains ini kita boleh dapat markah penuh. Okey, kita boleh dapat markah penuh kalau kita banyak praktis lah, cuba dan mencuba lagi. Okay. Tapi kalau kita nak cuba mesti kita cuba yang betul lah. Ya. Yeah. 10 minit lagi ya Kak Cikgu Salina. 10 minit. Ah, ada 10 minit lagi. Jadi saya cepat ya. Saya bagi cepat lah kat sini. So bila ada soalan, kamu kena tackle soalan. Macam mana tackle soalan? Kita mencari pemboleh ubah. Okay. Untuk bahagian A kita kena cari pemboleh ubah. Bila kamu baca soalan ni okay. Untuk mengkaji kereaktifan tindak balas antara logam P dan Q dengan asid hidroklorik cair. Jadi perkataan mengkaji, lepas perkataan mengkaji adalah kereaktifan tindak balas. So ini adalah pemboleh ubah bergerak balas. Okey. Kemudian kita ada a uh, PB tersirat. Ini adalah pemboleh ubah bergerak balas tersirat kita, kereaktifan logam, ya. Eh? Kereaktifan logam. Kemudian kita ada logam P dengan Q. Okey logam P dengan Q adalah uh, bahan yang berbeza so ini adalah pemboleh ubah dimanipulasi jenis logam Kemudian dalam gambar rajah pun kita kena cari pemboleh ubah juga okey so apa yang kita nak cari yang pertama kita kena cari uh, yang kita nak hasil dia atau yang kita nak rekodkan okey apakah yang kita nak rekodkan kat sini adalah isi padu gas Okay, kita tengok sini dulu. Dia bagi 5 gram. Dia cari yang sama dahulu. Okay, 5 gram logam P dengan 5 gram logam Q. So, ini yang sama. Maksudnya adalah pemboleh ubah dimalarkan. Okay. Nextnya kita ada kat sini isi padu gas. Ini adalah PB tersurat. Iaitu pemboleh ubah bergerak balas tersurat. Isi padu gas. Ini kita rekod, kita nampak dengan mata kereaktifan ini kita tak nampak. Tapi kita tahu logam ini reaktif apabila dia menghasilkan isi padu gas yang lebih banyak. Okey. So kamu kena kenal pasti gas kat sini banyak, gas kat sini sedikit. Okey. So untuk menjawab soalan pemerhatian, kita kena rujuk kepada PB tersurat. Kita tak boleh rujuk kepada tersirat. Kita kena rujuk apa yang kita nampak pemerhatian kan. Ah, ha pemerhatian ni menggunakan mata kita lah apa yang kita nampak. Jadi jawapannya kat sini isi padu gas bagi logam Q lebih banyak dari logam P. Okay. So berdasarkan pemerhatian di satu A, nyatakan satu inference. Untuk menjawab inference, kita boleh rujuk kepada PB tersirat kita iaitu kereaktifan logam. Okey, kerana logam Q lebih reaktif apabila bertindak balas dengan asid hidroklorik. So itu adalah inference. Okey, itu adalah inference. Kemudian apakah pemboleh ubah yang dimalarkan? Ah ha, yang dimalarkan tadi ada dua lah tadi kan? Jisim logam. Okey, gisin logam. Nextnya kita lihat kepada D berdasarkan keputusan eksperimen berikan definasi secara operasi bagi logam reaktif. Jadi ini adalah logam reaktif adalah suatu bahan yang menghasilkan isi padu gas yang banyak. Okey, logam reaktif adalah suatu bahan yang menghasilkan isi padu gas yang banyak tadi daripada PB tersurat kita. Okey, dan ini adalah proses yang kita buat iaitu apa yang kita buat apabila bertindak balas dengan asid hidroklorik cair. Okey. Untuk E, jika logam P ialah zinc, tandakan right pada petak dalam jadual satu logam yang mungkin bagi Q. Jadi jawapannya kat sini, kita berdasarkan inilah. Kereaktifan logam. Okey, kereaktifan logam. Jadi jika P adalah zinc, tandakan right pada jadual kemungkinan bagi Q. Okey, jadi Q adalah mag magnesium. Okey, so sebab masa suntuk. Okey, so saya bagi kamu QR. Okey, saya bagi QR kepada kamu untuk scan supaya kamu dapat 10 uh, dapat menjawab 10 soalan. Dan pastikan ejaan nama kamu, nama sekolah adalah tepat. So ini adalah untuk membantu anda dapat satu sijil lah. Okay, so kamu boleh scan dulu sekejap, saya bagi masa untuk okay, dapatkan soalan. Pelajar. Okay, para pelajar boleh scan QR code yang diberi di paparan skrin sekarang. Okay, pelajar boleh menjawab soalan berkaitan tajuk unsur dan bahan yang telah kita bincangkan pada malam ini. Okey, jadi selepas telah menjawab, pelajar-pelajar akan mendapat sijil serta markah yang diperolehi di dalam kuis tersebut melalui email masing-masing. Jadi pastikan email yang dimasukkan adalah email yang betul ya. Okey, untuk pengetahuan semua, video dan kuis hari ini boleh ditonton pada bila-bila masa terutama untuk jadi bahan ulang kaji murid-murid menjelang SPM nanti. Jadi para pelajar boleh menjawab kuis ini berulang-ulang kali sehingga faham dan dapat markah yang maksimum. Okey, kita telah pun berada di akhir siaran. Akhir kata, terima kasih kami ucapkan kepada Cikgu Salina kerana telah berkongsi ilmu dengan kita pada malam ini. Terima kasih juga diucapkan pada Cikgu Rohaiza binti Abdul Majid yang setia bersama kita. Beliau merupakan tulang belakang kepada program kita serta tim SISC Plus Melaka Tengah untuk program Kasih Gegau Sain SPM 2021. Terima kasih kepada anak-anak murid yang kekal bersiaran dengan kami pada malam ini. Jadi saya bagi pihak rakan-rakan di sini ingin memohon maha maaf atas segala kekurangan sepanjang siaran berlangsung. Doa cikgu untuk anak-anak bakal SPM 2021. Semoga semua cemerlang dunia dan akhirat. InsyaAllah. Akhir kata, tim kasih gegau subjek sains mendoakan murid-murid dipermudahkan urusan dalam menuntut ilmu dan semuanya mendapat kejayaan di dalam peperiksaan nanti. Amin, amin. Okay, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat malam. Hashtag kasih gegau SPM ku. Hashtag pasti boleh. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada masa lagi? Ha uh, boleh kalau nak nak sambung sikit boleh dia orang dah scan kan dia orang dah scan belum ha. Okay, boleh cikgu Salina ha uh, saya sambung dah. Dah. Ada lagi uh, sikit ada saya saya nak bagi ada ruang kamu dapat scan dulu ha uh. 10 minit lagi kan boleh ada ada <laughs> cepat sangat <laughs> okey so kita sambung ya sementara uh, yang lain sedang menjawab uh, soalan tu uh, dekat link tu pun dah ada dah saya dah ni masukkan tu uh, okay. Okey, jadi kita sambung seterusnya, soalan seterusnya. Okey, sambil itu bolehlah melihat ya. So, rajah 1.1 dan rajah 1.2 menunjukkan susunan radas dalam suatu aktiviti makmal bagi mengkaji perbezaan sifat kekondasian elektrik di antara bahan ion dan bahan molekul. Jadi dekat sini kamu kena kenal pasti pemboleh ubah. Okey. Lepas perkataan mengkaji dia ada perbezaan sifat kekonduksian elektrik Jadi dia ada sifat kekonduksian elektrik So ini adalah pemboleh ubah bergerak balas tersirat Okay Kemudian kita ada lagi bahan ion dan bahan molekul dalam soalan ni So dia adalah pemboleh ubah dimanipulasi Okay ini dalam soalan Kemudian dalam gambar rajah pun ada clue dia, ada jawapan dia dengan mencari pemboleh ubah. Ha, di mana dekat sini kita dapati sel kering. Rajah 1.2 pun ada sel kering. Jadi dua-dua sel kering adalah sama. Di mana apa yang sama? Bilangan sel keringnya adalah sama. Okay, bilangan sel kering. So nextnya kita cari lagi. Okey, yang saya bulat yang kedua ni plumbum, leburan plumbum 2 bromida. Dekat sini leburan sulfur. So ini menunjukkan dua bahan yang berbeza. Bahan yang berbeza itu adalah pemboleh ubah dimanipulasi jenis bahan. Okey, jenis bahan. So nextnya apa lagi yang kita jumpa iaitu Pb tersurat. Kat mana? Kat bacaan emitter bacaan emitter ini adalah apa yang nak kita perhatikan, apa yang kita nak rekodkan. Ya? Ha, sebelah sini, 1.1, 0.2. 1.2 adalah kosong. Jadi kat sini, bacaan dia lebih tinggi daripada nilai kosong ni. Okay, nilai kosong ni tak ada bacaan. Maksudnya kat sini tak ada arus yang mengalir. Okay. Untuk rajah 1.1 ni ada arus yang mengalir. Di mana bacaan emitter dia, uh, bacaan emitter dia lebih tinggi Okey, lebih tinggi So, kita lihat soalan Okey, berdasarkan rajah 1.1, apakah pemerhatian anda pada jarum emitter? Okey, pada jarum emitter, saya bawakan rajah 1.1 kat sini Kita nak menjawab soalan, apakah yang berlaku pada jarum emitter. Kalau dia nak jarum emitter, dia tak nak bacaan emitter, tapi dia nak jarum emitter. Jadi istilah untuk jarum kita guna adalah terpesong. Okey, maksudnya kat sini jarum emitter asalnya adalah kosong dan dia bergerak sedikit ke sebelah kanan, itu yang dikatakan jarum emitter terpesong. Okey, dia bergerak sedikit. Okey. So next yang kedua, apakah bacaan emitter? Ah ha, ini baru dia nak bacaan emitter pada rajah 1.1. Jadi apakah bacaan emitter? Ah ha, kita tengok jarum tu menunjukkan nombor berapa kat sini. Okey. Jadi kita dapati dia adalah 0.2 ampere lah untuk emitter. Okey. Kemudian B, berdasarkan jawapan A1, jarum emitter terpesong ini, nyatakan satu inference bagi aktiviti ini. Jadi dia nak inference. Bila inference, kita kena rujuk kepada PB tersirat kita. Pemboleh ubah bergerak balas tersirat kita iaitu tentang kekondaksian elektrik. Jadi kat sini, Jarum emitter terpesong kerana kekonduksian elektrik berlaku bagi leburan plumbum 2 bromida. Okey, leburan plumbum 2 bromida tadi. Okey, berlakunya kekonduksian elektrik. Okey. ataupun arus mengalir pun boleh bagi jawapan macam tu ya, samalah tentang kekonduksian elektrik. Okey, so next. Soalan seterusnya, nyatakan pemboleh ubah dalam eksperimen ini. kalau kita dah pandai teka pemboleh ubah tadi, senang je lah jawapan ni. Okey, pemboleh ubah dimanipulasi tadi adalah yang berbeza. Apa yang berbeza? Jenis bahan. Dapat jawapannya kat situ, jenis bahan. Kalau tak tahu, ha, tengok bahan apa. Kat sini plumbum dua bromida, kat sini sulfur. So kamu boleh buat leburan plumbum dua bromida, dan leburan sulfur Kena pastikan kamu menggunakan perkataan dan ini Okay So kamu boleh juga menulis jawapan kamu Dengan menggunakan bahan yang dibekalkan ini Sekiranya dia nak uh, Pemboleh ubah dimanipulasi menunjukkan bahan yang berbeza lah Okay Jadi kita boleh tulis balik Salin balik nama bahan yang diberi ni Itu pun betul Okay Ha, boleh tak saya nak jawab bahan ion dan bahan molekul? Pun boleh sebab dia ada dinyatakan dalam soalan. Seterusnya pemboleh ubah bergerak balas. Pemboleh ubah bergerak balas? Ah ha, kat sini adalah bacaan ammeter, nilai arus ataupun pesongan jarum ammeter. Okey. Ha, cikgu boleh tak nak nak jawab ni ke konduksi elektrik? Bagi menyatakan pemboleh ubah, kamu boleh. Boleh jawab menggunakan PB tersirat ni. Pemboleh ubah bergerak balas tersirat. Okey, kekonduksian elektrik pun boleh. Betul juga jawapan tu. Okey. So next, kita lihat nextnya. Soalan seterusnya kat sini adalah rajam 4 di mana untuk mengkaji hubungan antara jisim dan inersia. Okey, antara jisim dengan inisial. Kalau tingkatan empat kamu buat dengan menggunakan pembaris ataupun bilah gegaji tu kan kita letak sing. Kemudian kita kira dia punya ayunan. Okey, tapi kat sini dia bagi situasi pasir yang dimasukkan ke dalam tiga badi keadaan jisen uh, jisim pasirnya adalah berbeza. Okey, okay, so lepul kita tengok. Berapa minit? Berapa minit? Okey, satu, satu minit lagi Jadi kat sini hubungan antara jisim dengan inersia Okey, so apa pemboleh ubah dia? Jisim, jisim pasir Okey, ini adalah pemboleh ubah dimanipulasi Kemudian inersianya adalah keadaan ataupun hasil Ini adalah pemboleh ubah bergerak balas Nextnya adalah panjang tali Kalau kamu lihat di gantung ni sama aras ya. So ini adalah Dimalarkan, pemboleh ubah Dimalarkan, okey so nextnya kat okay. sini uh -huh. ya yeah. uh -huh. dah dah nak tamat cikgu Rahiza macam mana okey terima yeah. kasih ya semua terima kasih cikgu salina okey mm, mm okay okay, okay. Uh, maaf tadi eh, masalah teknikal tercepat pula ia ya, masa. Okey. Ha. Okey, terima kasih semua. Eh okay, QR code lagi eh. Ha. Uh, uh. Okey, jangan lupa scan QR code yang diberi. Okey. So, nasihat okay. saya last last saya bagi nasihat sikit untuk anak-anak, jangan lupa untuk sentiasa membuat latihan. Kita ni kalau sentiasa buat latihan insya Allah kita boleh jawab dengan baik Ya hmm, Itu sahaja Okay, terima kasih semua.